Raptai Pengerami Nutup Lumak Malaysia Sukma ke-21 Sarawak 2024 sudah diatur ngemujur bak Stadium Perpaduan di Kuching, Lemai Empat. Raptainya berlabuh hari pukul 8 lemai, belak digulur Satpet Sekretari Perintah Sarawak Operation Kemegat Tuai Pegawai Eksekutif Sukma ke-21 Sarawak 2024 Datu Hi Chang Ki. Penataya dikena nentu ke program minyak diatur ngemujur kena 24 Ogos tu ilak. Sekiranya hari temuan di Pembahasa di Sadang dengan datai bak program minyak, nyengkau Menteri Besar Dato' Sri Anwar Ibrahim, Ngau Premier Sarawak, Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman, Zohari Tun Dato' Abang Openg.